Berapa ramai yang berniaga tetapi masih lagi stuck di bahagian sales dan marketing? Kos marketing dah banyak keluar tapi sales masih tak padu. Empat perkara yang perlu anda tahu di dalam dunia pembangunan ejen. Yang pertama, bagaimana untuk mencari 500 ejen jualan dalam tempoh masa 3 bulan. Yang kedua, bagaimana untuk mengembangkan bakat mereka. Yang ketiga, bagaimana untuk menjadikan mereka ejen yang berkualiti. Dan yang keempat, bagaimana untuk menjadikan mereka ejen yang setia. Menurut Caliber Corp, 55% penjual tidak memiliki skill yang betul untuk berjaya. Menjual daripada pelanggan yang sedia ada 6 kali ganda lebih rendah berbanding menjual daripada pelanggan yang baru. Tuan-tuan, dalam sales cycle, ramai penjual terus memperkenalkan produk mereka. Walhal, tugas pertama ialah bina kepercayaan pelanggan dahulu. Dan anda kena kenal pasti keperluan dan kehendak pelanggan ketika itu. Dalam menguruskan objection, tugas pertama penjual ialah elakkan objection daripada timbul. Dan closing pula ialah bertanya soalan yang betul pada waktu yang betul. Semua ini kami rangkumkan dalam pertemuan antara kita nanti.